Saya tahu teknik compounding ni bagus. Tapi bini saya selalu suruh saya withdraw. Macam mana eh? Saya nak atasi bini saya ni. Huh, saya dah jadi macam pakar kaunselor lah. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Dr. Adam Zubir, Doktor Kewangan Anda. So, untuk menjawab soalan ini, first of all, tahniah kepada anda yang komen dan anda cakap anda dah tahu teknik compounding. So, teknik compounding ni kalau anda tak faham, okay, anda boleh tengok video yang saya dah buat sebelum ini. Okay, link tim saya dah bagi kat ruangan description dan saya memang tunjuk grafik kuasa compound interest ini. Masalahnya, suami tu dah tahu dah, dah faham dah. Tapi, isterinya tak tahu. Yang pertama, biasanya bila pasangan kita tak faham. Okay, kenapa kadang-kadang bila orang lain buat benda yang lain daripada pemahaman ataupun pemikiran kita disebabkan oleh mereka kurang faham ataupun mereka tidak ada ilmu. Tips yang pertama yang saya boleh kongsikan kepada anda kalau anda berada dalam keadaan yang sama adalah untuk pandaikan mereka. Bagaimana nak pandaikan mereka? Anda mungkin boleh kongsikan video compound interest ini kepada pasangan anda ataupun kepada rakan-rakan anda yang tak faham. Bagi kepada mereka supaya mereka belajar, supaya mereka nampak, supaya benda ini mereka mempunyai pemahaman yang sama seperti anda. Itu step yang pertama. Kita tak nak pandai sorang-sorang. Kalau kita pandai sorang-sorang, memanglah sebab orang yang pasangan kita ke, sebab orang yang tersayang, mereka tak faham apa yang kita faham. Tugas kita adalah untuk memahamkan mereka tentang konsep ataupun apa saja ilmu yang kita dah belajar. Itu pertama. Yang kedua, kalau let's say walaupun pasangan anda dah tengok video saya tentang compound interest tapi masih lagi tak faham. Okay, masih lagi tak faham. Mungkin anda kena berikan lebih banyak ilmu kewangan kepada mereka. Sebab apa? Sebab kadang-kadang bila kita bagi satu konsep saja ataupun satu part saja, imagine lah anda tengok movie. Siapa sini yang suka tengok movie? Kan? Movie apa sekarang ni? Avatar, The Way of Water. So kalau anda tengok Avatar, anda tengok just 30 minit yang pertama sahaja. Okay, anda tak faham. Anda tak faham apa kesudahannya, anda akan ada banyak tanda soal di minda anda. So apa yang anda boleh buat adalah, yes, kalau anda bagi video yang pertama tentang compound interest tapi compound interest tak memberi apa-apa impact kepada mereka, dan mungkin boleh bagi lagi video-video lain. Kenapa kita kena melapor? Kenapa kita kena simpan duit kita dan pastikan duit kita ni beranak pinak? Kena tunjuk, kena bagi video-video lain. Video-video contohnya tentang kelebihan pelaburan ataupun persaraan ataupun kita nak bagi video pasal kita nak, nak capai matlamat kewangan kita dan sebagainya. So itu adalah tips yang kedua lah. Jangan putus asa dengan bagi satu video. Dah bagi dah? Mesti ada orang yang cakap, oh saya dah bagi dah video. Tapi isteri tak faham juga ataupun suami masih lagi tak faham, buat tak tahu je. Aha, kena bagi lebih banyak. Dan yang ketiga, alang-alang dah bagi link, jangan bagi link terus bagi link harapkan mereka tengok video tersebut. Alang-alang tu tengok video bersama-sama, ha, lagi power. Duduk depan-depan, tunjuk video, and then kalau tak faham boleh tanya directly. Anda tolong ajarkan. Yelah, sebab bila kita dapat daripada pasangan kita, contohnya kalau kita nak pandaikan pasangan kita, let's say isteri kita, kita suami, kalau kita ada that personal touch, lagi mudah nak faham. So, stay with them. Ini tambahan kepada tips yang kedua lah. Kalau tak, anda bagi saja, mungkin dia tak tengok pun. Ataupun dia tengok first and second, dah tak minat. Dan tak boleh lah. Ilmu tu tak kesampaian. Dan yang ketiga, yang terakhir, kalau saya nak kongsikan kepada anda, okay, yang mempunyai masalah begini rupa. Contohnya macam, anda nak buat suatu benda yang bagus untuk diri anda dan keluarga anda, tetapi pasangan anda tak faham. So, apa yang anda boleh buat adalah anda kena set ataupun anda dan pasangan anda kena ada satu matlamat yang jelas. Specifically, matlamat kewangan yang jelas. So, contohnya bila kita cakap soal compounding ni. Contohnya, kita dah simpan duit. Kita dah simpan duit RM1,000 setiap bulan. Lepas setahun ada RM12,000. Tapi pasangan kita keluarkan balik RM12,000 itu. Ataupun keluarkan dividen itu. Mungkin sebab mereka tak nampak masa depan. Mereka tak nampak matlamat panjang itu. Tak tahu matlamat jangka panjang itu, mereka tak nampak. So tugas anda, kalau anda faham pentingan compounding interest ini, anda kena kongsikan kepada pasangan anda yang tak faham ini, apakah matlamat jangka panjang, kenapa nak simpan dan kenapa kita nak bagi dia compound, supaya lepas 5 tahun, lepas 10 tahun kita boleh beli rumah pertama contohnya. Ataupun selepas 5 tahun kita menyimpan, kita simpan, kita bagi dia compound dan kita boleh pergi menunaikan haji ataupun menunaikan umrah. So, anda berdua kena ada satu matlamat yang jelas jangka masa panjang supaya duit yang anda laburkan, duit yang anda simpan boleh rolling, okay? Boleh kembang, boleh beranak pinak. So, point dia kena ada tujuan yang jelas.
Itu saja daripada saya, dan jika anda belum lagi subscribe YouTube channel Dr. Adam Zubair, pastikan anda subscribe supaya setiap kali saya release video baru, anda akan dapat notifikasi. Dan jika anda nak belajar lagi tips-tips kewangan yang lain seperti pelaburan ASB, kredit kad, kereta, rumah, emas, saham dan macam-macam lagi, senang sahaja pergi ke YouTube, type saja nama saya Dr. Adam Zubair diikuti dengan kata kunci yang anda nak cari. Contohnya macam Si Chris, type Si Chris dan video saya akan ada. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun sebarang komen, kongsikan dekat dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda nanti.